بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مستمعينا الكرام، مستمعي كيماف أم، شكرا جزيلا مستمعينا الكرام الذين ما زالوا معنا يتابعونا في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي، وخاصة في برنامج هيا بالعربية. ومعنا في استديوهات كيماف أم مستمعينا الكرام الأستاذ الدكتور مجدي حج إبراهيم. أهلا وسهلا دكتور والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك اليوم؟ الحمد لله أنا بخير، وكيف حالك يا منى؟ الحمد لله دكتور أنا بخير. طيب تفضل يا دكتور مع عبارة الأسبوع ومع الجملة الجديدة التي سنتعلمها لهذا اليوم، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله dengan izin Allah kita dapat berjumpa lagi dalam program Hayya bil Arabiyyah bersama Ustaz Majdi Haji Ibrahim dan rakan belajar saya Puan Muna Jasman. Semalam saya memperkenalkan ayat min al-mustahsani. Min al-mustahsani, dua perkataan membawa makna lebih elok. Min al-mustahsani, perkataan pertama min, min baris bawah, nun tanda mati, min. Perkataan kedua al-mustahsani, al-mustahsani, alif lam, min baris depan, sin tanda mati, ta baris atas, ha, ha pedas tanda mati, sin baris atas, nun baris bawah. Al-mustahsani, min al-mustahsani, lebih elok. Baiklah, hari ini kita akan menggunakan ayat min al-mustahsani dalam satu perbualan. Situasinya perbualan di antara dua sahabat, di mana sahabat pertama tak puas hati dengan rumah sewa dia. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama berkata, hadza al-baytu fihi mushkilatun kathiratun. Hadza al-baytu fihi mushkilatun kathiratun. Maknanya, rumah ini banyak masalah. Hadza al-baytu fihi mushkilatun kathiratun. Di sini ada lima perkataan. Yang pertama, hadza, ini. Ha simpul baris atas, zal baris atas, alif alif mad, hadza. Al-baytu, rumah, alif lam, ba baris atas, ya tanda mati, ta baris depan. Hadza al-baytu, rumah ini. Fihi, fihi dalamnya. Fihi, fa baris bawah, ya, ya mad, ha simpul baris bawah. Fihi, gabungan dua perkataan. Yang pertama, fi, dalam. Yang kedua, huruf ha simpul, maknanya nya. Jadi, fihi dalamnya. Hadzal baitu fihi, rumah ini dalamnya. Mushkilatun, masalah, masalah. Mushkilatun, min baris depan, shin tanda mati, kaf baris bawah, lam baris atas, alif alif mad, ta baris depan, tanwin. Mushkilatun, kathiratun, banyak. Kathiratun, kaf baris atas, ta baris bawah, ya, ya mad, ra baris atas, ta, ta marbutah baris depan. Hadzal baytu fihi mushkilatun kathiratun, rumah ini banyak masalah. Rumah ini dalamnya banyak masalah. Sahabat kedua bertanya, hal akhbarta sahiba al-bayti, hal akhbarta sahiba al-bayti, maknanya, sudahkah awak bagi tahu tuan rumah? Hal akhbarta sahiba al-bayti, empat perkataan. Yang pertama, hal, adakah ataupun sudahkah, hal. Ha simpul baris atas, lam tanda mati, hal. Akhbarta, awak telah bagi tahu. Akhbarta, alif bertopi hamzah, baris atas, kha tanda mati, ba baris atas, ra tanda mati, ta baris atas.
هل أخبرت صاحبة تُوان صاحبة صاد باريس أتاس ألف ألف مد ح ح بداس باريس بوا با باريس أتاس البيت روما ماتش كايلاجيا ألف لام با باريس أتاس يا تندماتي تا باريس بوا صاحب البيت تُوان بني روما pemilik rumah sahibah hal akhbarta sahibal baiti sahabat pertama menjawab na'am lakinnahu la yuridu an yaf'ala shay'an na'am lakinnahu la yuridu an yaf'ala shay'an maknanya ya tetapi dia tak nak buat apa-apa نعم لكنه لا يريد أن يفعل شيئا نعم يا نون باريساتاس عين باريساتاس نون تندماتي لكنه تتابي ديا لكنه لام باريساتاس كاف باريس باوا نون شدة باريساتاس ها ها سيمبول باريس دبان lakinnahu gabungan dua perkataan yang pertama lakin lakinna tetapi dan huruf ha hasil pun dia lakinnahu la tidak dalam baris atas alif alif mad yuridu yuridu dia nak ya baris depan ra baris bawah ya ya mad dal baris depan yuridu dia nak لا يريد دي تانا لا يريد ان الف برتوبي همزه باريس اتاس نون تاندا ماتي ان تاندا معنى فونسينيا yang menggabungkan menghubungkan dua perbuatan yang pertama لا يريد tidak mahu tak nak yang kedua يفعل يفعل buat يفعل يا باريس اتاس fa tanda mati ain baris atas lam baris atas la yuridu an yaf'ala tak nak buat syai'an apa syai'an ha? Shin baris atas ya tanda mati hamzah baris atas alif tanwin la yuridu an yaf'ala syai'an dia tak nak buat apa-apa sahabat kedua berkata من المستحسن أن تحول من المستحسن أن تحول معناها لبه له أو بنده من المستحسن أن تحول di sini ada empat perkataan yang pertama من yang kedua المستحسن من المستحسن dua perkataan satu paket membawa makna lebih elok Inilah ayat hari ini dan ayat minggu ini. Saya akan baca sekali lagi. Min, min baris bawah, nun tanda mati. Al-mustahsani, alif lam, min baris depan, sin tanda mati. Ta baris atas, ha, ha pedas tanda mati. Sin baris atas, nun baris bawah. Al-mustahsani. An, alif bertopi hamzah, baris atas, nun tanda mati. An di sini, dia menghubungkan ayat dengan mustahsani dengan perbuatan dengan verb tuhawila tuhawila maknanya awak pindah tuhawila tuhawila ta baris depan ha ha pedas baris atas waw syaddah baris bawah lam baris atas tuhawila minal mustahsani an tuhawila lebih elok awak هذا البيت فيه مشكلات كثيرة rumah ini dalamnya banyak masalah هل أخبرت صاحب البيت sudahkah awak bagitahu tuan rumah نعم لكنه لا يريد أن يفعل شيئا ya tetapi dia tak nak buat apa-apa من المستحسن أن تحول lebih elok awak pindah Baiklah, kumpulan ini sekiranya kedua-dua sahabat tadi itu lelaki. Kalau mereka perempuan, ada dua perubahan. Yang pertama, akhbarta awak telah bagi tahu.
Ini untuk lelaki. Kalau untuk perempuan kita kata akhbarti. Akhbarti. Perubahan kedua, tuhawwila awak. Awak pindah. Ha, ini untuk lelaki. Kalau untuk perempuan kita kata tuhawwili. Tuhawwili. Baiklah. Sekarang saya nak mempraktikkan apa yang kita belajar hari ini bersama rakan belajar saya, Puan Muna Jasman. Dengan anti mustahidah. Saya dah duduk sekarang. هذا البيت فيه مشكلات كثيرة. هل أخبرت صاحب البيت؟ نعم، لكنه لا يريد أن يفعل شيئاً. من المستحسن أن تحول. هذا البيت فيه مشكلات كثيرة. هل أخبرت صاحب البيت؟ نعم، لكنه لا يريد أن يفعل شيئاً. من المستحسن أن تحول. طيب، بهذا يكون قد انتهى وقت البرنامج. نشكر الأستاذ الدكتور مجدي حج إبراهيم. شكرا جزيلا لك دكتور، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جملة كتاب بالبساطة. جملة.